أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan segala takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Terima kasih kepada tadi Ali Zainal Abidin yang saya hormati dan saya senangi, yang banyak memberi pelajaran dan berkongsi dengan saya, serta ayah-ayah dan sahabat-sahabat yang berada di soft hadapan. Tidak lupa juga kepada para alim ulama, para asatizah, ustazah, alim ulama yang ada dalam majlis pada hari ini. Ada salah dan silap daripada tutur kata saya, harap diberikan teguran. Seterusnya yang saya sayangi dan saya kasihi adalah keluarga muslimin dan muslimat, anak-anak, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Baik, suatu hari cerita apa? Suatu hari ketika mana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam duduk di dalam majlis bersama para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, sedang duduk ramai-ramai di dalam majlis itu. Di dalam satu majlis itu, majlis keramaian, tiba-tiba lintas satu rombongan, satu orang lelaki. Kalau di dalam hadis disebut sebagai A'rabi, maka dalam terjemahannya disebut sebagai Arab Badui. Jadi Arab Badui ini dia dalam perjalanan mau balik daripada memburu, dan binatang buruannya dia memburu binatang yang wallahu a'lam, bisa difahamkan dia payah tangkap. Namanya bok, bukan bok. Bok ini dia satu jenis binatang bewok pada pasir, pada boleh pada pasir. Pada pasir yang mana dia hanya orang-orang yang cekap tangkapnya saja boleh tangkap. Makna kata orang yang boleh tangkap dan dia orang cekap. Jadi dia bawa balik daripada memburu bok. Bila dia balik daripada memburu bok itu dalam perjalanan dan
bom itu dia simpan dalam baju. Maka kata lebih besar daripada yang ini, dia simpan bom itu dalam baju dia. Kalau maaf saya itu lebih kurang macam ini. Pegang jumpa dengan cik bom itu. Jadi tak tahu lah kalau bom itu pandainya tak tahu lah. Tapi bila dia buat macam itu, bom itu tak ada. Dia pegang macam itu. Jangan. Orang ni tunggu. Ada tak boleh dia tunggu bom dalam poket. Jadi orang keluar. Jadi bila dia balik dalam perjalanan itu, dia nampak kumpulan yang bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bila dia balik dalam itu, dia nampak, dia kata, dia tanya sahabat yang ada di situ, siapa? Yang itu siapa? Yang orang berkumpul itu siapa? Jadi bila dia tanya macam itu, para sahabat kata, maknanya dalam istilah ini yang kata, yang dikatakan Nabi itu dia. Itulah yang dikatakan Nabi itu dia. Jadi bila dia dengar saja yang kata yang tutur Nabi, dengar saja kata yang tutur Nabi, dia masuk mencelah melalui orang ramai, dia nak masuk dalam itu. Maknanya dia ada air macam jawab. Macam dia boleh tangkap. Dia mau nak masuk dalam sampai depan, dia berdepan saja dengan dia dalam banyak-banyak benda yang paling benci, hal yang paling benci. Yang ini kata Arab Badui. Dia masuk dah dia mancing Nabi ada boleh jadi yang mancing Nabi. Dia masuk sampai dengan dia kata dalam banyak-banyak benda ada benda lain, hal yang paling benci. Bila dia kata macam itu, orang yang ada di sebelah Nabi itu adalah Sayyidina Umar. Dia kata, ya Rasulullah, saya habiskan. Mulut kita pakai bahasa kita, orang mulut cerita macam itu. Jadi bila jadi macam itu, Nabi kata Nabi kata dekat Sayyidina Umar, Nabi kata, ma'anta al-hal maka dan yakuna nabiya. Nabi kata dekat Sayyidina Umar macam itu. Maknanya Nabi kata Sayyidina Umar, apakah Sayyidina Umar tidak tahu bahawa orang yang lemah lembut kada ayakuna nabiya boleh jadi dari hakikat sama seperti dengan Nabi. Nabi suruh dia jadi Nabi. Jangan berlawan orang macam itu. Sebab itu kita selalu pesan yang ini kalau saya dengar sebenarnya daripada Al-Izin Al-Hamidi berkaitan dengan macam mana kita bila berdepan dengan orang. Maaf, ini saya sebut sikit. Tambah-tambah bila kita nak hampir dengan pilihan raya ini jaga ya. Jangan yang mulut yang berbaca qasidah dari ramai-ramai berbaca isfa'lana. Isfa'lana mulut itu saya lagi berkeluar daripada sini perlu dibakar apa mulut itu saya lagi berkeluar dari yang awak saya ini orang kata bukan kawan lagi ya. Bukan kawan dia sahabat. Dia satu orang yang cukup rapat dengan Nabi, satu orang yang baru nak selesai rapat tadi pasal Arab tu punya mulut tak boleh makan. Tapi Nabi Habang berkata bukan Nabi malah orang Arab takutnya Nabi bila orang bangunlah macam tu Nabi kata dia makan. Selesai orang macam ni baru Nabi dia macam tu tapi dia minta orang itu susah. Baliknya Nabi beri satu nasihat pada Sayyidina Umar. Nabi kata tidakkah kamu tahu wahai Umar, orang yang lembut itu dia punya rezeki sampai hampir sama makanan dengan Nabi. Jadi kita pesan kepada sahabat-sahabat yang ada hal ini, yang dengar suara ini sampai sejauh mana suara kita dengar. Jangan yang ada dalam majlis hari ini dengan sebab pilihan raya, dengan sebab benda-benda tertentu kita berkeluar perkataan saya. Jangan. Antara kita dengan Sayyidina Umar Nabi berkenan perasaan cinta yang bila mana
Ya Rasulullah, sekarang aku cinta kamu lebih daripada semua yang ada. Masa itu Nabi kata, sekarang ini memang kamu punya hubba, cinta kamu itu paling awal. Nabi, kita kata Nabi terima Nabi yang gerah antara dia Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dengan kita. Dia ada cinta Nabi banyak daripada kita. Tapi dia Nabi bersabda jangan tak kita lagi 10 kali jangan. Ini antara bisnis yang dulu saya mau sebab apa? Memang betul Islam tiap masa akan ada saja orang yang nak ukui, ada orang yang nak berjatuh, ada orang yang nak buat macam-macam dengan Islam. Memang yuridu dan tufi'u Allah afwahihim wallahu mutimmun bihi walau karihal musyrikun walau karihal kafirun walau karihal munafiqun. Dia cuba nak tutup Allah punya cahaya, takut dia sekarang tengok apa ramai orang berselawat sebelum Nabi. Tapi Allah ada cara dan Allah mau buat cara yang bukan belum perkataannya. Saya bagi satu contoh. Ingat lagi dalam itu seorang buat film pasal Nabi ingat. Bila orang buat film pasal Nabi yang mengarah dari itu apa daripada orang kerana orang Yahudi. Hak kita yang tengok cerita itu malah pakai katakan Facebook kita pakai tulis kata ini apa ni orang Yahudi berkata kepada orang Islam ni apa buat ni dasar apa bangsa yang laknat apa kita tak boleh berlaku. Saya paksa siap kamu boleh lain orang Yahudi tak boleh. Dari situ saja kita boleh nampak manfaat tak manfaat orang kita. Perasaan memang kena tonjol, betul. Tetapi disalurkan dengan cara yang elok macam mana nanti kita. Kalau kita kata sama balik cerita tadi dia pada mana kita ngomong. Ngomong sudah mesti. Kemudian bila dia kata macam itu, nanti dia kata sebab apa kamu kata macam itu dan apakah sebab kamu tidak hormat aku dalam majlis aku? Dia kata nanti dia kata apa? Kalau aku tidak teringat, kalau aku tidak ambil perhatian bahawa kalau aku bunuh kamu sekarang ni, kawan-kawan aku nanti kata apa? Kamu ni terlalu kokoh gambar. Maka buku kami dalam buku Nuruddin Al-Banjari dan semua akan kata apa? Makna istilah hari ini, makna kata dia kata kalau aku tak fikir kata kawan-kawan aku bila aku bunuh kamu sekarang masuk status dalam Facebook, cepat saja orang semua aku akan bunuh kamu sekarang. Lalani aku bunuh kamu. Dia kata macam itu. Sambung lagi dia kata apa? Dan aku sampai bila tak akan beriman dengan kamu sehingga kan kata dia ada dewa dalam kata ini dia lepas dengan kata itu dia lepas pun kalau kita sama dewa dari dia keluar tempat itu dia pakai lagi dan bebas kadang-kadang dia tak tahu apa juga dia lepas sampai jauh ni masuk Islam dengan kamu bawa aku masuk. Mula-mula saya baca hadis tadi, saya tahu ini pandai betul. Tapi dia orang yang tak seperti itu, dia sama dengan dewa. Dewa maksudnya mau dia masuk Islam. Awal seperti itu. Bila jadi yang macam itu Nabi kita Allah sebut dalam Quran Allah kata dalam surah Al-A'raf surah yang 8 A'udzu billahi minasyaitonir rajim ayat 24 Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasul
Hak tadi lagi kita bukan macam mana? Hak tadi lagi kita bukan itu. Dia boleh patah balik jalan dulu. Lepas nanti main balik ke kanan kita bertanya dia, hai Allah, kamu semua siapa? Bahawa kita dalam hadis itu bilisanin arabiyyin mubin. Boh tadi itu walaupun dia tak bisa sekolah Arab, dia boleh cakap Arab lebih fasih daripada orang. Bilisanin arabiyyin mubin dalam hadis tersebut. Dia bilang, aku beriman dengan Allah yang di langit ada arasnya, yang di bumi ada kerajaannya, yang di laut ada jalannya, yang di syurga ada kebaikan dan rahmatnya, dan di neraka ada azabnya. Allah Akbar. Orang tanya sikit jawab apa? Orang tanya sembah apa jawab? Saja aku sembah Allah, selesai. Dah, bukan macam itu. Bukan macam itu. Boh dia jawab panjang, salah satu dia macam mana tengok Nabi Musa bila Allah tanya, hai Musa, di tangan kamu itu ada apa? Di tangan kamu ada apa? Musa patutnya jawab, Nabi Musa alaihissalam patutnya katakan, di tangan aku ada dekat, selesai. Tapi dia solo cakap dengan Allah. Solo cakap dengan Allah itu saja bagi panjang, explain pula dekat Allah. Sedangkan kita tahu Allah Maha mengetahui, Allah Maha lebih tahu daripada kita ni. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tapi juga dia tahu Allah tanya Musa di tangan kamu ada apa? Dia kata apa? Di tangan aku ni ada tongkat. Tongkat ni aku guna untuk berdiri, aku guna untuk halau binatang yang aku kenal tu. Sengaja cakap panjang. Pasal sono. Mungkin saya bagi contoh satu. Contoh malam ini lah. Orang lama kali dia cerita orang kali. Boleh. Dia kali pun kita ada tanya, you sehat tak? Kita boleh jawab sehat. Boleh. Tapi kita tanya, you sehat tak? Alhamdulillah. Dengar suara you bertambah-tambah sehat. Dia boleh jawab pendek saja. You sehat tak? Sehat, selesai. Dia tahu kata sehat. Tahu. Dia luar dah sehat. Dah tapi seronok cakap. Dia tanya, dah makan tak? Alhamdulillah. Tak sah makan. Tengok dalam diri kan tampung. Boleh faham tak contoh saya ini? Jadi Bob ni nanti tanya, kamu sekolah siapa? Dia boleh jawab. Tapi bila Nabi tanya, dia seronok dia jawab. Dia kata apa? Aku sembah Allah yang di langit ada arasnya, yang di bumi kerajaannya, yang di laut jalannya, dan di syurga kebaikan dan rahmat Allah, kasih sayang Allah, dan di neraka adalah siksa azab Allah. Kemudian yang bertanya mereka apa? Ya Rabb, wahai Rabb. Dan yang ini bukan kata-kata ini. Oh, ya Rabb. Dah terkait di sini. Sama-sama. Tak apa saya tengok bawah. Ya Allah. Man aku ni siapa? Dia tadi dah bercakap. Anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia sebut yang itu. Kemudian dia kata apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Bila dia kata macam Arab tadi yang ada itu, dia kata selama ini aku mencari alasan. Hari ini tak ada lagi alasan sebab aku sendiri nampak bukti di depan mata. Maka mulai hari ini dia kembali juga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Masuk Islam hari ini. Cuba kalau nanti bagi yang orang selesai dia tak masuk Islam kalau masuk Islam. Sebab kita kena ingat satu, buatlah macam
kuat dengan percakapan apa, susulah skrip macam mana yang Islam letakkan benar. Yang Islam tetap benar, yang Islam tetap akan berada, yang Islam tetap benar dan benar pada segala-galanya yang benar Islam. Kalau kita tak cakap pun, bila suruh bapak Rasul. Kalau kita tak mampu nak tolong Nabi, tak apa. Allah nak tolong Nabi selesai. Kita tak boleh berdoa perkataan yang suruh Allah. Boleh tak? InsyaAllah. Jadi saya nak berdoa. Boleh tak? Saya tak boleh. Oh, bila dia kata macam itu, maka dia kata sekarang saya macam mana sahabatnya yang ada semua masuk Islam apa saja macam mana dia kata tidak diterima Islam seseorang itu melainkan dengan sembahyang, dan sembahyang tidak akan diterima melainkan dengan membaca Quran. Dia kata bila kata-kata macam itu, dia kata saya ni nak baca apa, saya tak tahu satu kata Quran apapun. Maka Nabi dia ajar kepada dia, agak apa kalau kita jadi Nabi satu surah apa yang kita ajarkan. Kalau masuk Islam tak arti apa, tak boleh juga. Ya, kita nama ambil surah banyak itu kan sikit amalan. Ya, Nabi tanya Allah apa cerdik Nabi ni. Dia ajarkan dekat anak dia apa, dia ajarkan kepada lelaki ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bila dia ajar macam tu, tadi Nabi kata tak terima Islam kalau tak bayar, tak sebenarnya tak terima kalau tak baca Quran. Hak Quran itu Nabi kata apa? Yang empat ni kalau baca sekali sama dengan 10 juzuk Al-Quran. Baca 2 kali sama dengan 20 juzuk Al-Quran. Baca 3 kali sama macam kamu khatam satu Al-Quran. Kalau kita tahu kalau kita kata, wah lupa tu tahu buat ni. Dan selalu buat itu kita tak boleh harus. Kita ini Allah kata, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ta'muruna bil ma'ruf itu ajak orang buat baik, ajak orang buat baik yang dulu. Lalu orang semua boleh kata yang tak boleh. Memang semua boleh buat. Tambah kita yang menetapkan hari ini, Masya Allah, kata orang yang baik. Memang kita akan kata, jangan buat begitu, jangan buat begitu, bagus. Tapi anak semua. Suatu hari itu saya cerita dari waktu tadi kita jadi nak cerita yang punya itu panjang cerita mana kata Allah musik memang bawas. Suatu hari saya jumpa dengan seorang kawan saya, Masya Allah, dekat saya, dia seorang yang ahli orangnya. Dia asal daripada negeri Perlis, tapi dia tidak sama seperti mana orang-orang yang kebanyakan daripada negeri Perislaman. Jadi bila dia jumpa dengan saya, dia kata dekat saya, dia kata Ustaz macam mana dekat Malaysia, golongan-golongan yang berfahaman dengan berkaitan dengan kita sebut secara hari ini, Salafi Wahabi dan sebagainya. Ustaz tahu macam mana? Bila dia tanya kepada soalan ini, kita tahu orang muda baru nak jumpa isteri, semangat ada satu macam. Dia kata, saya kata, saya apa lagi? Tahu. Saya ingatkan dia kata bagus ni, bukan dia kata ini dekat sembang ni dekat kedai jus.
kedai nasi, kedai jus. Saya nak minum air apa nama tebu. Bila dia kata dia kata kita Allah suruh kita ada yang jahat, tapi dalam masa yang sama suruh yang baik. Kalau tahu dia makan maaf dia jauh daripada yang kelas. Katanya dia bawa daripada ikut jalan yang betul. Kalau kita kata hati itu yang elok, kita tak jawab apa. Ayah aku kuasa lah. Ya, ada kita dengan cara macam kita boleh selesai masalah kita. Allah suruh kita buat rumah. Allah suruh kita buat rumah. Jadi saya ajak semua yang ada di dalam itu kita buat rumah. Hak aja kita ajak elok macam mana kita elok. Kita sudah elok kita boleh elok tak besar. Kemudian bila kata untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam satu manusia yang kenal, satu sifat manusia ini kenal. Nabi kenal ini tak ada apa-apa pada dia. Apa ini memang tak ada apa-apa. Nanti kata dekat sahabat, siapa yang ada nak bagi sedekah atau bagi hadiah kepada sahabat kita suami, maka sahabat Nabi yang ini masya-Allah tabarakallah bila dengar saja Nabi kata macam itu terus semua pakai Allah. Lalu Allah penuh kan. Kalau yang nak bagi tadi penuh banget bagi dia semua, tapi dia kata macam mana nak tahu? Banyak sana. Dia mereka ada apa? Maka ketika Abdul Rahman bin Auf kata apa? Ya Rasulullah, saya ada seekor unta. Saya ada seekor unta. Unta saya adalah unta yang terbaik. Unta saya dia rendah sikit daripada unta yang berumur. Dia besar sikit daripada unta yang biasa. Maka kata size-nya just nice. Cantik dia size-nya. Dalam banyak mana unta saya, dia unta yang paling maju lagi. Dan saya rasa saya nak bagi unta saya ini kepada sahabat yang bawa masuk Islam. Dia nak bagi dekat kawan itu supaya boleh jemput barang-barang. Maka apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata saya Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf, tadi sebelum kamu bagi dekat dia unta, kamu cerita ciri-ciri unta kamu yang ada yang terbaik semua kamu nak bagi dekat dia. Kamu cerita ciri-ciri dia satu-satu unta kamu. Mau tak saya cerita kepada kamu apa ciri-ciri yang kamu nak dapat jika kamu masuk dalam syurga? Kamu akan dapat unta yang diperbuat badannya diselaputi dengan batu yang berwarna hijau, tekuk dia warna kuning, yang disebut satu. Nak tahu mana baca hari ini? Saya tak ingat saja. Nabi sebut satu sifat warna dan ciri-ciri unta itu, dan kamu akan melintas di tiang siratal mustaqim naik adanya sepantas kilat orang yang tengok kamu lintas orang semua pasal tahajud pasal jealous dengan kamu. Itulah yang kamu akan dapat di syurga. Allah. Kalau kita tengok, kalau kawan kita kata Ustaz saya bagi kat kawan saya tumpah kereta saya tak apa, misalnya kereta biasa ada sini siapa itu nak menunjuk lah tau. Kita selalu macam itu. Saya tak faham saya selalu macam itu. Sebab kita tidak mengenali orang ada hasad, orang ada ni, maka kita mengenali kemudian bila mana dah ambil dari itu hak lelaki tadi pun dia balik dari umur dia tengok bila dia sampai dekat tempatnya, rupanya kawan-kawan dia seramai 3 orang lebih dalam hari itu berapa? 1000 orang daripada geng Arab Badui tadi itu semua duduk pakai kuda. Setiap seorang berperang. Dia sampai-sampai dia tengok akhirnya kawan-kawan dia ni orang berkata semua yang kita bawa dia tanya ni semua nak pergi mana? Dia semua kata kami nak pergi mana lagi? Kami nak pergi salam Muhammad. Jangan. Ada cerita rumah ada nak apa tu jadi tak cakap kita jawab macam ni. Ada yang saya tahu. Jadi bila bawa itu jadi dia cerita kalau apa yang terjadi kepada dia dengan jawab peristiwa itu tiba-tiba bila semua orang dengar cerita dia
1000 orang tadi mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Semua orang masuk Islam sampai berdoa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha. Punya Allah yang sebelum tadi mai ke majlis Nabi yang tadi itu. Nabi dalam hadis itu kata Nabi terkejut apa yang sebenarnya. Satu kali apa sebentar Nabi pun Nabi tak ada pakai orang ini Nabi tetap saja sebab itu semua datang untuk menyentuhkan keislaman mereka di hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atas apa? Atas sebab Nabi dia ajar untuk jadi orang yang mau hidup. Karena ajar semua orang mai tidak orang yang sholat itu semua dia. Jadi kita jadi orang boleh kan? Tak boleh. Sekarang saya contohnya saya tahu, saya nak bagi kata-kata dalam bentuk yang saya tak lain. Saya tak contoh dengan semuanya. Saya bukan orang itu. Saya bukan budak pandai. Kalau sekolah dulu sampai sekolah dulu asyik duduk kelas. Duduk kelas yang akhir saja. Tak pernah duduk kelas yang awal. Saya tak cari. Tadi dia ada lagu insya-Allah yang apa ini semua mesti. Saya tak apa kita. Cuma yang apa itu saya teringat tadi ada satu baik. Baca di Ramadan yang baik. Disebut apa? Bukannya saya tak pandai baca kesalahan kita semua. Saya baca saja kata wallahi ma zikiral habib lakal muhibbi illa wa abha walihan nashwana. Demi Allah tak perlu bagi orang sebut nama nanti di hadapan orang yang cinta karena ini menaikkan hati dan rasa lapang hilang semua urusan risau. Jadi dia bukan masalah cantik tak cantik, pandai tak pandai. Yang penting ialah sejauh mana kita cintakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau orang macam saya yang tak cantik ni, cumanya mak saya bangga masa saya dikatakan dua adalah ketua kelas akhir. Jadi kalau orang yang tak cerdik macam saya boleh faham apa yang itu kata tuan yang semua lebih cerdik daripada saya, maknanya lebih faham apa yang Nabi kata. Wallahu a'lam bishawab. Aku qawli hadza astaghfirullah wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.